Kami sekumpulan telah mengkaji tentang syarikat Habsyi Industrial Senen Berhad, di mana syarikat ini merupakan syarikat pengeluaran biskut yang terkemuka di Malaysia dan telah berada di pasaran selama 50 tahun dan kini terkenal di Malaysia. Syarikat ini telah ditubuhkan pada 4 Oktober pada tahun 1991 dan syarikat ini telah disenaraikan di papan utama Bursa Malaysia pada 2 November pada tahun 2000. Selain itu, syarikat Habsyi ini merupakan syarikat induk pelaburan di mana anak-anak syarikatnya terlibat dalam pembuatan dan penjualan snack serta biskut. Di samping itu, syarikat ini juga terlibat dalam penghasilan barangan makanan dan minuman yang kilangnya terletak di Senai dan Batu Pahat di Johor. Syarikat Habsyi juga telah mengeluarkan produk yang berjenama Cap Pimpong dan Krim Cracker dan telah mensasarkannya kepada golongan pertengahan dan rendah di Malaysia. Manakala syarikat ini mempunyai pasaran yang luas sama ada di Semenanjung maupun di Sabah dan Sarawak. Dalam setiap syarikat pasti ada positif dan negatifnya. Bagi syarikat Habsyi, terdapat positif dan negatif juga. Antara positif, perkara positifnya ialah mempunyai tenaga kerja yang mahir bagi membantu meningkatkan pengeluaran produk syarikat Habsyi Senarai Merhad. Sehubungan dengan itu, syarikat Habsyi mampu berdiri kukuh dan bersaing secara sihat dengan jenama produk makanan lain dalam pasaran yang sama. Bagi perkara negatif syarikat Habsyi pula ialah perniagaan Habsyi kurang terkenal di peringkat global. Hal ini kerana syarikat Habsyi tidak mempunyai banyak cawangan sama ada di dalam negara mahupun di luar negara. Dengan penambahbaikan, berdasarkan tenaga kerja mahir yang dimiliki menyebabkan kualiti barangan yang dikeluarkan adalah meningkat. Ini memberi peluang kepada syarikat untuk menambah cawangan di seluruh negara. Melalui penambahan cawangan, syarikat mampu untuk berkembang ke luar negara bagi memperkenalkan produk-produk yang dimiliki. Produk-produk yang dikeluarkan oleh syarikat Habsyi adalah antara produk buatan Malaysia. Melalui memperkenalkan produk Habsyi ke luar negara, barangan buatan Malaysia mendapat sambutan di luar negara. Okey, syarikat Habsyi Industri Berhad ini dapat disimpulkan bahawa dia merupakan satu syarikat yang kukuh dan mempunyai daya tahan yang tinggi. Ini kerana syarikat Habsyi Industri Berhad ini telah berada di pasaran selama 59 tahun. Okey, so yang kedua, syarikat Industri Berhad ini juga merupakan mendapat beberapa anugerah. Antara anugerah yang syarikat ni peroleh adalah daripada anugerah edisi khas Brand Award 2015 anjuran Yayasan Jenama Asia Pacific, disebabkan penjenamaan dia di bawah dunia. Seterusnya, syarikat Industri Berhad ini juga merupakan syarikat yang terkenal dan sentiasa mendapat sambutan daripada masyarakat. Ini kerana kualiti dan rasa produk tu, produk yang dikeluarkan oleh syarikat HSIB ni menepati citarasa pengguna. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.